Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak berbagi satu pair EU, pasal ramai yang trade kat pair EU. So saya rasa macam terpanggil untuk melihat EU. So basically menggunakan fiber musang ni, kita tak perlu melihat time frame mana yang kita nak guna. Okey, maksud saya begini, sekiranya kita ingin menggunakan time frame yang lebih besar sebagai panduan, saya rasa itu tiada masalah. Okey, perjalanannya lebih jelas, tiada sangat berlaku sideways, so dia akan menyebabkan kita lebih santai. Okey, sebagaimana saya kata, saya nak menggunakan time frame monthly di sini. So monthly sepatutnya menjadi suatu yang maha hebat untuk kita lihat, no? Dalam beberapa tahun ini saya perasan, okey, ini saya buang dulu ya. Dalam beberapa tahun ini saya perasan monthly baru 2 kali melengkapkan complete cycle sejak pada tahun 1995 sampai sekarang 2016, lebih kurang dalam 21 tahun. Okey, 21 tahun dia baru melengkapkan complete cycle-nya 2 kali. Okey, so di mana complete cycle dia? So menggunakan fiber musang sebenarnya sesimpel mungkin untuk mencari starting dan ending. Bagi saya benda ini amat memberikan impact yang besar dalam menentukan apa kita panggil sebagai starting dengan ending lah. So kalau kat sini kita melihat bagaimana sejak daripada tahun 1995, okey, dia complete cycle di 1 Januari 2001. So mengambil masa lebih kurang 6 tahun gitu untuk melengkapkan sesi complete cycle. Di sini kita dapat melihat bagaimana zoom fiber menjadi satu benteng yang amat ampuh untuk pullback dan juga prediction. Sekiranya kita mahir menggunakan fiber musang, maka kita akan mendapati bahawasanya ianya amat berguna dalam menentukan, satu, bukan saja trending, malah dia akan memberikan kita kesempatan untuk melihat di manakah akan berlaku pullback. Okey, kalau kita tengok to the left dekat sini, sebenarnya tiada apa-apa sebab untuk dia berhenti di zone di sini. Okey, tiada apa-apa sebab untuk dia berhenti di sini. Tapi mengapa zone Fibonacci ini menjadi ending bagi pullback di level sini? In fact, kalau kita nak ukur projection di sini juga sebenarnya tak ada masalah, kerana dia akan memberikan kesan yang sama, iaitu bagaimana dia menjadi pullback level di kawasan, lihat, extension level 1. Okey, dia akan memberikan kita satu lagi projection untuk melihat ending trend di kawasan sini. Okey, kalaulah kita rasa macam yakin bahawasanya zone ini akan menjadi zone pullback level, maka tak perlu tarik. Tapi kalau kita nak tarik pun tak ada masalah, sebab ending dia akan menjadi yang sama. Okey, so since di sini sudah mencukup complete cycle, maka dia akan memberikan kita satu lagi level untuk naik ke atas. So kalau kita melihat di sini, di sini jelas menunjukkan apa yang kita katakan sebagai breakout lah. Okey, so memang itu adalah candle yang kita pilih, tidak ada candle lain akan memberikan ni. Kita kecilkan sikit. Maka di sini sekali lagi berlaku apa yang kita katakan sebagai complete cycle. Okey, so ini saya tarik ke tepi sikit pasal dia kacau di belakang. Okey, alright. Now seperti yang saya beritahu, start pada tahun 2008, maksudnya lebih kurang 7 tahun pula untuk dia cukupkan complete cycle dia.
tadi 6 tahun, sekarang ni 7 tahun ya, untuk dia mencukupkan complete cycle dia. Di sini kita akan mendapati bahawasanya bagaimana dalam kelas saya beritahu bagaimana untuk melihat trending dan juga melihat pullback, di mana pentingnya IB dengan CBM. Maka di sini kita akan melihat ini adalah kawasan trending. Okey, ketiadaan IB dan juga ketiadaan CB1, dia akan ketiadaan CB1 juga akan menyebabkan market turun secara sementara. Memang ini saya selalu tekankan dalam pengajian fiber musang. Okey. Dan juga secara magicnya di sini 2 kali telah berlaku complete cycle. Now, permasalahan sekarang ini adalah bagaimana untuk melihat keadaan yang sekarang. Okey, bagaimana untuk melihat keadaan yang sekarang ini. Okey, maksud saya di sini. Di sini. Apakah akan berlaku complete cycle juga di zone situ? Okey, selama lebih kurang 21 tahun. Sekarang ni tahun 2016. Okey, daripada 2008, kemudian 8 tahun, kemudian 2016, tadi 6 tahun, lepas tu pergi kepada 7 tahun, kemudian daripada 2008 ke 2016 lebih kurang 8 tahun, kemudian sekarang kita berada di 2016. Apakah dia berada di zone ending cycle? Now, menggunakan fiber musang kita akan melihat bahawasanya okey, kita akan dapat melihat dia berlaku dalam keadaan hampir untuk mencukupkan level TP3. Okey, hampir untuk mencukupkan level TP3. Namun saya tidak mengatakan secara apa ni orang kata 100% guarantee, betul ke? Sebab market ni bukan kita punya. Tetapi 90% saya mengatakan kemungkinan di sini akan berlaku endingnya. Okey, 90% di sini akan berlaku endingnya. Sebab kalau kita perhatikan di sini telah menjadi satu tempat persinggahan yang amat jelas di TP2. Kita juga melihat bagaimana rebound berada di zone TP1. Kita juga melihat bagaimana zone pullback ini menjadi tempat entry level kita. So, fiber musang akan cuba memberikan zone-zone yang tertentu. Kalau kita tengok di sini, dia ada sebab di sini untuk dia menyebabkan berlaku apa yang kita katakan sebagai zone zone SNR apa-apa, zone breakout apa sebab. Tapi dia boleh berhenti di sini. Di sini dia boleh berhenti. Okey, kita boleh mengatakan sebab di sini, maka dia berhenti. Boleh kita katakan begitu. Tetapi di sini disebab di sini. Okey, cuma di sini kita akan melihat kemungkinan untuk naik itu ada. Okey, dan begitu juga kemungkinan untuk turun. Okey, now kalau kita besarkan ini adalah saya punya inilah saya punya target. Saya mengharapkan dia akan masuk juga ke kawasan itu, seperti mana juga contoh-contoh yang lain. Okey, selama lebih kurang 21 tahun penurunan komplit, kenaikan komplit, baru 2 kali komplit, dan penurunan ini saya akan jangkakan akan komplit juga. Okey, now begini. Daripada setup di sini, saya mendapati ada CB1 yang dah pun pecah lah. So CB1 pecah ini akan memberikan satu momentum untuk up. Okey, tetapi juga kita melihat ada momentum turun. Okey, now saya besarkan gambar dia. Okey, di sini akan menjadi patokan untuk buat satu position buy nanti. Okey, satu position buy. Basically, daripada sini kita akan mendapati kemungkinan akan berlaku kenaikan. Okey, kemungkinan akan berlaku apa yang kita katakan sebagai kenaikan. Saya menganggarkan market akan pergi ke sini.
Okey, market akan pergi ke sini. Now, kalau dilihat secara lebih detail, zon ini adalah zon TP1. Now, kenapa zon TP1 menjadi pilihan saya? Sebab di zon TP1 ada apa yang kita katakan sebagai flip SNR. Okay, saya gunakan warna merah. Okay, di sini ada apa kita katakan sebagai flip SNR. Okay, di sini ya. So, di sini adalah support, breakout support. Saya mengharapkan akan berlaku retest di sini. Berasaskan kepada setup di sini, di zon TP1 ini, yang fiber musang tunjuk ini. Keistimewaan fiber musang adalah dia akan memberi tunjuk dekat kita di mana zon-zon yang valid. Okey, dia akan beritahu kita di mana zon-zon yang valid. Tanpa kita sedar, kita tidak perlu untuk melukis atau mencari zon-zon itu. Cukup sekadar menandakan di mana level-level fiber. Sini saya jangkakan. Tetapi kalau kita melihat di sini berlaku penurunan. Okey, di sini ada berlaku penurunan. Di sini ada base. Okey, apakah dia akan pergi ke sini? Okey, dia akan pergi. Now kita melihat kepada weekly. Mari kita tengok pada weekly. Ataupun kalaulah kita tak nak tengok pada weekly, jom kita tengok di H4. Okay. Di H4 dia memberikan kita satu di sini kita tengok ada breakout di sini. Okey, kita tak boleh menggunakan dominan lagi sebab di sini sudah ke ending. Tapi kalau di sini nak naik tak boleh sebab di sini tak ada CB1. So saya merasakan market akan terus turun ke bawah. So untuk itu saya terpaksa menggunakan apa yang dikatakan sebagai CB1 break, konsep yang nombor 2. So di sini saya bila saya tarik di sini, saya akan mendapati di sini tiada masalah untuk market turun di TP1. Biasanya dia akan berhenti di zon level fiber. Dan level fiber seperti saya beritahu, dia akan menunjukkan di mana tempat-tempat yang ada resistance. So di zon sini memberitahu ini adalah tempat yang kena berhati-hati. Tetapi market tidak boleh naik kerana ketiadaan IB dan juga ketiadaan CB1. So dia akan turun. So the next is dia akan pergi ke TP2. Tapi di sini juga dia menunjukkan bahawa ada satu kawasan yang perlu berhati-hati disebabkan oleh level ini menunjukkan di sini. Tapi hati saya mengatakan kalaulah market ini pergi ke sini, ini zon TP3. Ingat tempat yang saya tandakan di sini, ini adalah monthly punya base, So kita pergi kat monthly. Saya tidak langsung kita akan mendapati monthly punya base adalah di zon TP3. Di zon TP3. So di sini kita boleh share dulu untuk sampai sini, kemudian kita buy terus sampai ke sini. So saya merasakan market beginilah lebih kurang. Penurunan begitu dan kenaikan begitu. Okey. Kenaikan begitu. Okey. Now, kemudian akan buat satu lagi penurunan untuk mencukupkan level fiber kita yang hakiki di sini. Okey, di zon sini. Secara tidak langsung kita akan mendapati akan berlaku satu yang saya amat gemar, yang saya amat suka, bahkan menjadi panduan dalam trading saya, iaitu divergent. So kalau kita masukkan divergent, kita akan di sini market akan naik. Ini kita menamakan sebagai pullback level, menghampiri kosong, dan ini akan naik sebagai satu pullback di kawasan flip SNR. Kemudian dia akan turun melebihi di sini, dan ini nanti akan buat satu lembah yang kecil, dan akan terbentuklah divergent dengan buat new low, tapi di sini tidak berjaya buat new low. Okey, so di sini kita akan dapati ada momentum untuk up. Saya menunggu untuk siap di tahun 2016 ini complete cycle dia, dan di awal tahun 2017 saya akan silent
di awal tahun 2017 saya akan silent, saya akan swing based on monthly. Okey, ini adalah perancangan, insya-Allah sedang berjalan ke arah itu. Kerana sekarang saya menumpukan kepada grup-grup di webinar, di grup saya sendiri, di Telegram. Okey, agak lama saya tinggal kerana saya ada permasalahan dan sebagainya. So saya fikir it's time to go back di mana saya bermula, iaitu di grup FB Community Trader Musang. Saya minta maaf kerana lama meninggalkan anda. Saya akan kembali kepada anda dan juga kepada grup webinar. Saya akan kembali juga kepada grup webinar dan juga grup Telegram, insya-Allah. Saya juga akan buat satu signal provider. Okey, signal provider, satu grup yang saya akan asaskan nanti bersama Cikgu Bahar. InsyaAllah akan dilancarkan nanti. So untuk itu saya mengucapkan semua happy trading dan saya harap FMC akan pergi lebih jauh. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.